Terima kasih, Pasien Ketua, untuk memberikan saya peluang untuk mengambil bahagian dalam Undang-Undang Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011. Pasien Ketua, saya hanya ingin menyebut satu perkara saja, satu perkara yang ringkas berkaitan dengan Global Financial Integrity Report yang telah dilaporkan oleh para pakar ekonomi World Bank dalam satu kajian yang telah dikeluarkan di Washington, di mana adalah menyatakan bahawa untuk tempoh tahun 2000 hingga 2008, itu tempoh masa 9 tahun, bahawa aliran wang yang keluar daripada negara Malaysia adalah dalam satu jumlah yang amat menakutkan ataupun menakjubkan, iaitu untuk sebuah negara yang begitu sederhana dalam aspek dana modal, dana pasaran modal, Malaysia mengalami aliran keluar wang secara haram sebanyak 888 bilion ringgit di antara tahun 2000 hingga 2008. Dan mengikut laporan itu adalah menyatakan bahawa Malaysia di antara negara-negara membangun adalah pada tangga kelima di antara negara yang mengalami masalah aliran wang dana yang keluar secara haram. Nah, kebanyakan daripada aliran wang yang keluar secara haram adalah terdiri daripada wang rasuah. Nah, ini mencerminkan sedikit sebanyak betapa seriusnya masalah rasuah di negara Malaysia. Saya tahu bahawa pihak kerajaan telah menjelaskan bahawa ini tidaklah tepat. Sebenarnya kalau kita lihat dari segi errors and omissions dalam laporan bank negara, memang ada, tetapi tidak pada jumlah yang sebegitu besar. Tapi seperti yang Berhormat Timbalan mencuri tahu, ini adalah satu laporan daripada pakar ekonomi World Bank, Bank Dunia, yang bebas. Mereka tidak ada personal agenda mana-mana. Mereka hanya bergantung kepada angka-angka yang dikeluarkan oleh statistik-statistik termasuk daripada Bank Negara. Nah, kalau kita lihat angka-angka dari segi error omission, untuk tahun 2007 adalah sebanyak 17 bilion. 2008, 33 bilion. 2009 turun kepada 18 bilion. Tapi untuk 2010 secara preliminary, secara awal adalah sebanyak 71 bilion. Nah, kalau kita tak mau menilai angka 888 bilion yang telah diketengahkan oleh pihak Global Financial Integrity Report daripada Washington, jumlah ini, kalau ini dianggap sebagai sesuatu yang tidak dapat dikesan atau untraceable, pun adalah satu jumlah yang besar. Kerana kalau ini digunakan sebagai alasan untuk menjelaskan mengapa ada aliran keluar secara haram, mengikut penjelasan yang telah diberikan oleh Bank Negara, satu tahun 2010, 71 bilion keluar secara haram. Adakah ini bermakna ini adalah wang rasuah? Kalau kita seandainya kita menerima jawapan yang telah diberikan, 2007, 17 bilion, 2008, 33 bilion, 2009, 18 bilion, dan tahun lepas, 71 bilion ringgit. Tan Sri Yang Dipertua, ini satu jumlah yang juga mungkin tak begitu menakjubkan seperti 888 bilion ringgit, tapi sama juga membimbangkan kerana kita sentuh tentang wang rakyat. Dan ini dengan secara langsung menunjukkan bahawa SPRM telah gagal untuk mengekang ataupun mengawal masalah rasuah yang berleluasa sehingga dia telah disentuh dan telah menarik perhatian pakar ekonomi antarabangsa. Tuan Yang Dipertua, saya rasa penjelasan yang diberikan yang bercanggah dengan apa yang dilaporkan oleh Global Financial Integrity Report daripada Washington ini memang tak boleh diterima. Kerana sehingga ini, macam mana kita boleh menjelaskan gaps, jurang ataupun shortfall yang telah berlaku? Global Financial Integrity Report menyebutkan, Tuan Yang Dipertua, 888 bilion ringgit. Ini atas kiraan mereka. Dan saya harap bahawa satu suruhanjaya siasatan diraja
bolehlah ditubuhkan untuk meneliti perkara ini. Kerana ini adalah satu jumlah yang amat besar, yang maha besar. Dan sekiranya kita tidak menyiasat dan juga mengenal pasti macam mana wang ini boleh alih keluar, dan siapa yang bertanggungjawab, ini adalah satu dosa besar kepada pemimpin negara. So oleh sebab itu saya minta Yang Bertua, siasatlah. Kalau ini tak boleh siasat, apa guna kita nak luluskan satu rang undang-undang perniagaan perkhidmatan wang? Apa gunanya kalau bank negara tak boleh menghalang ataupun mengawal perkara ini? Minta laluan satu bagaimana? Suruhanjaya siasatan diraja harus diadakan. Satu siasatan Suruhanjaya siasatan diraja harus diadakan tentang wang RM888 bilion ini, Yang Bertua. Kerana kalau kita bahagikan wang ini kepada 27 juta rakyat Malaysia, tolong bayangkan berapa banyak wang ini dapat dikutip oleh setiap warga negara Malaysia. Siapa-siapa yang ada MyCard, kalau ini dibahagikan secara sama rata, setiap orang boleh dapat RM33,000. Setiap dewasa, setiap lelaki, setiap perempuan, setiap kanak-kanak, setiap orang bayi boleh dapat RM33,000. Dan ini sekaligus akan mengatasi banyak masalah ekonomi yang dihadapi oleh rakyat Malaysia sekarang, kerana rakyat Malaysia menghadapi masalah inflasi. Tidak dapat dinafikan untuk ramai orang-orang bawah, apabila mereka pergi ke pasar, wang yang mereka gunakan untuk beli makan harian ataupun sayur-sayuran dan juga keperluan harian lagi lama lagi kecil. Yang boleh yang dulu boleh boleh belanja dengan RM30, sekarang dah cukup, kena tambah sampai 50-60 untuk beli buah-buahan pun serupa. Dan inilah masalah yang sekarang menghantui rakyat. Kerana macam mana kita dapat mengatasi masalah inflasi? Wang yang kita satu hari demi satu hari, sekian hari, jadi lagi kecil. Dan wang yang begitu besar terus dibenah untuk ahli keluar. Oleh sebab itu, saya rasa satu laporan penuh dan penjelasan yang diberikan oleh Bank Negara tak memuaskan. Langsung tak memuaskan. Bila ia melibatkan wang yang begitu besar, adakah pihak daripada Global Financial Integrity Report daripada Washington menerima jawapan yang diberikan oleh Bank Negara ataupun daripada pihak kerajaan? Kalau tak diterima, mengapa mereka tak berikan penjelasan atau sekurang-kurangnya dapat maklum balas dan feedback apakah kedudukan sebenarnya? Kerana tafsir yang betul, ini satu perkara, satu khazanah rakyat dan juga anak-anak kita. 888 bilion itu bukan satu jumlah yang kecil. Dan kalau kita boleh sabitkan dengan errors and omissions, ini pun agak besar juga. So saya, oleh sebab itu saya harap dapat penjelasan yang meniru tentang perkara ini. Dan selagi ia tidak dapat diperjelaskan, maka Malaysia akan dikenali seperti yang disebut tadi, satu pusat untuk human trafficking, drug trafficking, sekarang pula money trafficking. Jangan-jangan pula kita famous dengan trafficking saja. Dan aliran keluar ini saya rasa harus dihindar dengan semata-mata. Kalau tidak, saya rasa perhatian yang diberikan untuk tangkap, untuk ambil tindakan ke atas para demonstrasi bersih, saya rasa tidak sepadan. Sebenarnya perhatian yang lebih harus diberikan tentang masalah 888 bilion yang hilang, di mana setiap rakyat Malaysia rugi RM33,000. Apakah yang lebih besar daripada perkara ini? Tentu yang akan bising di sebelah, mereka tak ambil berat langsung tentang kehilangan RM888 bilion. Bagan, ini satu perkara Bagan, penting. Minta laluan Bagan. Minta laluan. Singkat saja, saya nak habis. Saya ucap syabaslah kepada Bagan kerana boleh terima laporan Amerika Syarikat dan itu dibawa hujah dalam parlimen ini. Tetapi kebelakangan ini ada laporan daripada
pakar-pakar Amerika Syarikat mengatakan 99.9% Datuk Permatang Pau dikaitkan dengan video seks. Itu pun dari Amerika Syarikat. Terimakah Bagan? Ha, Bagan terimakah? Ya Abu Mat, daripada Padang Serai, kalau nak tumpang untuk lepas geram, saya rasa bukanlah melalui saya. Saya harap saya bagi laluan kerana dulu kawan, tapi jangan menyalahgunakan peluang ni. So saya tak berminat, saya tak bagi duduk. Saya tak berminat Bagan, dengan yang berhormat dari Padang Serai saya lah. Kerana tak puas hati dengan PKR, saya tak berminat. Itu saya rasa yang berhormat dari Padang Serai boleh tuju kepada itu PKR. Saya tak berminat. Bagan saya sekutu nak berbahas sokong sama dalam itu akta perkhidmatan ini. Kerana kalau saya nak sebut, banyak perkara saya boleh sebut tentang yang berhormat Padang Serai. Padang Serai pun tahu. Saya tak mau. Itu biar kita tetap di situ bahas tentang orang undang-undang ni. Dewan ini kita boleh bahas kongsi sama undang-undang ni. Saya nak teruskan Tan Sri yang betul. Terima kasih. Sebutlah Bagan. So di sini saya harap bahawa pihak kerajaan boleh menimbang usaha untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja tentang kehilangan 888 bilion ringgit yang saya rasa adalah satu pengkhianatan kepada negara. Ini saya rasa tidak boleh kerana ini merupakan skandal kewangan paling besar dalam sejarah Malaysia. Dunia. Sehingga kita ada nama di peringkat global. Dulu kita dianggap sebagai pengeksport utama getah, kelapa sawit. Sekarang pula kita dianggap sebagai pengeksport apa? Pengeksport human talent. Pengeksport orang-orang yang berkaliber. Jangan pula kita itu semua dikenali sebagai pengeksport rasuah dan wang haram pula. Ini kita harus elakkan. Dengan ini saya ucapkan terima kasih kepada Tan Sri Yang Pertua untuk kerana memberikan peluang kepada saya.